Sempena Hari Raya Aidilfitri, hari ini saya nak masak rendang ayam ya. Saya ambil seekor ayam, dipotong, dicuci bersih dengan kunyit. Lepas tu saya di sini saya ambil satu sudu besar kunyit, serbuk kunyit, garam secukup rasa. Lepas tu 2 helai daun kunyit diiris halus. 5 sudu besar cili kering dikisar halus. 1 sudu besar gula melaka, 2 sudu besar kerisik. Lepas tu 4 batang serai diiris halus supaya senang di blend. 1 inci kunyit hidup, 1 sebiji bawang besar diiris halus, daun pandan. Lepas tu saya ambil 4 helai daun limau, 7 ulas bawang putih, 1 inci alia, 1 inci lengkuas. Lepas tu 1 sudu besar serbuk ketumbar, 1 sudu besar jintan manis, 1 kotak santan. Inilah barangnya. Jom kita tengok cara masak rendang ayam ya. Hai, dah kacaukan ayam ni dengan serbuk kunyit dengan garam secukup rasa. Untuk gorengkan ayam ni, separuh masak dulu ya. Boleh masuk mentah, tapi saya tak nak daging ayam tu pecah. So I gorengkan separuh masak dulu ya. Nampak ini kuali yang paru ikada porsi terlang eh. Masukkan minyak dalam kuali dan gorengkan ayam ni separuh masak ya. Ayam ni masak ya. Saya dah masuk bawang merah, bawang putih, halia, kunyit, serai, lengkuas semua dalam blender. Lepas tu hai sekali masukkan serbuk ketumbar, serbuk jintan manis. Lepas tu sedikit air. Lepas tu dikisar halus. Sekarang saya masukkan cili yang tadi kisar ya dalam ni ya. Sekarang ayam goreng separuh masa kita dah ready ya. Bahan tu yang tadi kita kisar pun dah ready. Jom kita tengok cara masak rendang ayam. Panaskan minyak dalam kuali. Saya guna minyak yang tadi goreng ayam ya. Saya tak nak basahkan minyak tu. Saya guna minyak yang tadi tu. Sekarang kita masukkan bahan-bahan yang tadi kita blend ya. Dan tumis hingga picap minyak. Tumiskan hingga pecah minyak. Kacau aja supaya tanah hangit. So sekarang bahan-bahan yang tadi kita tumis tu dah pecah minyak ya. So sekarang saya masuk 1 kotak santan. 1 kotak santan. Lepas tu daun pandan, daun limau, kerisik yang tadi ya, kerisik 2 sudu besar. Lepas tu gula merah 1 sudu. Kacau dan masukkan. Saya sini masukkan sedikit air ya, dalam setengah cawan. Masukkan sedikit air dan kacau sebati. Sekarang saya masukkan garam secukup rasa, sedikit daun kunyit. Lepas tu masukkan ayam yang kita tadi goreng ya. Paulkan serata. Dan masukkan sedikit air ya. Kacau.
ayam ni selama 15 minit dengan api yang perlahan supaya ayam ni jadi empuk. So sekarang rendang ayam kita sudah ready ya. Dah siap, boleh dihidang. Rendang ayam kita dah ready. Kamu ada koli rendang ready ayatnya. Sapadalam. Unggulkan di video pertama, like pannenge, share pannenge, comment pannenge, mantra subscribe panna marathiradinge. Oke, sekali lagi selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada kawan-kawan yang beragama Islam. Jika anda suka video ni, tolong like, share dan komen, dan jangan lupa untuk subscribe. Kita akan jumpa dengan video yang lain dengan resepi yang baru. Bye.